Pertama, pertanyaan tentang Saya ada tengok seorang celebrity, celebrity bayar fidyah salat dan puasa untuk ibu bapaknya. yang baru meninggal dunia. Saya kata yang bertanya ini, ada lihat seorang selebriti bayar fidya untuk salat dan puasa ibu bapaknya yang telah ibunya yang telah meninggal dunia. Pertanyaan, fidyah salat memang ada ke Ustaz? yang saya tahu hanya fidyah puasa. Ditanya oleh seorang jemaah yang bernama Haslina. Jawabannya Ustaz terpaksa jawab ringkas ya. Yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya fidyah untuk puasa. Tidak pernah datang dari Nabi ada namanya fidyah solat. juga apa yang dipanggil dengan salat hadiah untuk orang-orang yang meninggal dunia semasa hayatnya banyak meninggalkan salat. Tidak ada. Itu jawabannya. Yang ada hanya fidyah untuk puasa. Ustaz Dewasa ini masyarakat Islam semakin terdedah dan gemar bermain permainan ramalan pribadi berdasarkan kalender Cina dan sebagainya di media sosial seperti Facebook. Contohnya seperti di dalam imej di bawah ini. Adakah permainan ini termasuk dalam menjerumuskan diri kepada syirik? alasan bermainan ramai ramalan tersebut untuk berseronok-seronok. Hadirin dan hadirat, percaya terhadap ramalan termasuk bab syirik. termasuk bab syirik. Walaupun hanya main-main atau seronok-seronok. Sebagai contoh, umpamanya kita lalu di suatu jalan, ada orang yang duduk boleh meramalkan ramalan retak-retak jari. Lalu kita hanya tidak berseronok-seronok saja. Tuan boleh tengok saya ini macam mana masa depan saya. Oh, lalu dia diberitahu, diberitahu. Lalu kita percaya syirik. Sebab mengetahui Nasib seseorang pada masa hadapan, dia termasuk perkara gaib. Yang tahu perkara gaib hanya Allah sahaja. Kalaupun ada tahu beberapa perkara gaib, itu hanya orang-orang yang diredai Allah dari kalangan Rasul. Manirtada min Rasul. Sebabnya gaib terbagi dua, ada gaib hakiki, ini hanya Allah sahaja yang tahu. bila kiamat akan terjadi, bila seseorang akan meninggal dunia, dan satu lagi, raib idhafi. Iaitu beberapa perkara ghaib diberitahu oleh Allah kepada Rasul melalui wahyu. Itu raib idhafi. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika seorang Yahudi tanya sambil menggenggam sesuatu di tangannya lalu diselimpang ke belakang lalu yahudi bertanya ya Muhammad kalau benar-benar engkau seorang rasul cuba engkau tebak cuba engkau terka cuba engkau ramal apa yang ada di dalam genggamanku apa jawab nabi lastu kahinan Innal kahina wal finnar. Aku bukan tukang ramal. Sesungguhnya tukang ramal dan orang yang mendatangi tukang ramal sama-sama tempatnya neraka. Tak boleh main-main walaupun untuk berseronok-seronok. Wallahu a'lam. Ustaz, maaf saya bertanya tentang hukum berpuasa pada hari kelahiran. Contohnya kawan saya, dia lahir hari Rabu. Jadi dia berpuasa setiap hari Rabu. Karena sempurna dia dilahirkan pada hari ini. Dan karena Allah. Karena dia puasa hari, karena dia lahir pada hari Rabu, dia pun mengamalkan puasa hari Rabu alasannya alasannya dia kaitkan puasa dengan hari isnin di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa karena kelahirannya di hari isnin apakah amalan ini elok atau bidah ah, ya ustaz jawabannya tidak ada kaitannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada hari isnin karena baginda lahir pada hari Isnin. Tak pernah datang dari Nabi adanya hadis itu. Cuma yang datang dari Nabi SAW dalam bentuk begini. Amal saleh manusia diangkat ke langit dua kali dalam seminggu, yaitu Isnin dan Khamis. Ustaz ulang, Amal manusia diangkat ke langit dua kali dalam seminggu yaitu Isnin dan Khamis. Lalu komen Nabi aku suka amalku diangkat ketika itu aku sedang berpuasa. Yes. Kalau itu betul. Nabi tak pernah mengatakan aku puasa hari Isnin kerana pada hari Isninlah aku dilahirkan. Macam mana dengan puasa orang yang dilahirkan pada hari Jumaat? Ustaz lahir pada hari Jumaat. Ustaz lahir pada hari Jumaat. Nabi pula mengatakan tak boleh puasa hari Jumaat sahaja. Tetapi kalau ingin puasa juga pada hari Jumaat, tidaklah digandingkan dengan hari sebelumnya atau hari sesudahnya. Jadi sekali lagi, tidak ada dalil orang yang mengatakan bahawa puasa hari Senin itu kerana dia lahir hari Senin. Ustaz minta maaf bertanya sebab dia ada kaitannya dengan ceramah terdahulu. Bukankah ada riwayat yang mengatakan kita harus memaafkan seseorang, walaupun kesilapan orang itu sampai 70 kali? Kalau tak silap, yang saya dengar Ustaz ada mengatakan kemaafan itu ada yang terpuji dan ada yang tercela. Macam mana ustaz? Betul ustaz ada sebut beberapa hari yang lalu ketika menjawab soalan. <coughs> Kalau tak salah soalan itu, macam mana ustaz sikap kita terhadap orang yang suka menzalimi kita? Lalu ustaz jawab dalam Al-Quranul Karim disebut oleh Allah. Balaslah kesalahan orang dengan balasan yang setimpal. Dan memaafkannya adalah lebih baik. Dan Allah tidak suka kepada orang yang zalim. Tafsir ringkasnya ayat itu, Allah ingin menggambarkan tiga jenis manusia. Pertama, manusia yang adil. Ini diisyaratkan bila orang buat sesuatu pada kita, kita buat perkara yang sama pada dia. Sama betul. Tempeleng kita sekali, kita balas sekali, tak dosa. Itu namanya adil. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bila kita maafkan, tak mau balas, itu namanya kemaafan. Tapi bila kita balas lebih daripada yang kita terima, itu namanya zalim. Allah tak suka pada orang yang zalim. Lalu ketika itu kalau tidak salah Ustaz ada bawa pandangan Imam Al-Maraghi. Imam Ahmad Mustafa Al-Maraghi dalam kitabnya Tafsir Al-Maraghi. Kata beliau, namun demikian kemaafan ada dua jenis. Ini pandangan ya. Kita boleh setuju boleh tidak. Pandangan beliau bila kemaafan kita yang dengan kemaafan itu orang tersebut yang selalu menzalimi kita menjadi insaf, menjadi baik. Itu namanya kemaafan yang terpuji. Afwan mamdoh. Afwan mamdoh. Tetapi apabila kita dianiaya, kerja kita memaafkan, memaafkan, memaafkan saja. Sehingga orang yang dimaafkan itu tahu karena kita suka memaafkan, lalu semakin berani dia menzalimi kita. Malah menzalimi orang lain sebab dia tahu bila dia berbuat demikian, orang akan maafkan. Oleh Imam Al-Marawi, itu namanya kemaafan yang tercela. Afwan mazmum. Afwan mazmum. Sebabnya Ustaz beri pandangan ketika itu, bila orang ada buat salah pada kita, kita boleh maafkan dan kita boleh tambah dengan syarat. Saya maafkan awak bila awak tidak ulangi lagi kesalahan yang sama pada masa hadapan. Kita ada hak. Itu bermakna bila dia ulang lagi, diangkat kemaafan itu. Wallahu a'lam. Ustaz tahu Kepahaman kita bila disebut maaf itu mesti baik belaka. Ustaz buat contoh. Menurut pemahaman kita pada umumnya, bila disebut tamak, mesti tercela. Kamu ni tamak betul lah. Serakah betul lah. betullah. betul lah. Lobah ya, bukan laba. Laba itu untung. Kamu ini tamak betul lah. Dalam bahasa Arab tamak ada dua jenis. Macam kemaafan tadi juga ada tamak mamdoh, ada tamak mazmum. Kalau kemaafan tadi Orang selalu mengatakan seratus peratus kepada baik kalau maaf itu, tapi ternyata tidak. Begitu juga tamak dalam masyarakat kita Nusantara bila disebut tamak itu mesti negatif, tercela. Padahal dalam bahasa Arab, dalam ilmu tafsir oleh ulama tafsir dibagi tamak itu ada yang tercela dan ada yang terpuji. Lihat ayat 100, maaf. Lihat ayat yang ke-16 dari surat As-Sajdah. Sebelum itu Ustaz buat contoh. Bila ada pertemuan hidangan secara bufet. Hidangan terhad. Orang datang pula ramai. Kita ambil sampai menggunung piring kita, menggunung. Sampai tak habis kita makan. Kita fikir perut kita saja, tak fikir yang lain. Undangan umpamanya untuk 50 orang. Datang sampai 150 orang. Fikir-fikirlah untuk ambil ini. Itu sebabnya tak fikir orang lain namanya ini tamak yang tercela. Hanya pentingkan diri. Nah, adakah Ustaz tamak yang terpuji? Ada. Sila lihat ayat 16 dari surat As-Sajadah. Setelah ayat 15 kita sujud sajadah. Kharru sujadu wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum yastaghfirun apa sambungannya bila bangkit tatajafa junubuhu ma'anil madaji ayyaduna rabbahum khawfan wa tama'a wa razaqnahum yunfiqun di antara tanda-tanda orang yang beriman itu renggang rusuk mereka dari tempat tidur tatajafa junubuhum anil madaji renggang rusuk mereka dari tempat tidur maknanya suka bangkit malam kan ada orang yang suka bangkit malam jam 4 4.30 jam 5 jam 3.30 ada pula orang yang sejak tidur saja bangun nanti setelah azan subuh ada juga yang dalam istilah selalu disebut sleep light lock tidurnya macam bala tak bergerak-gerak Allah menyebut ciri-ciri orang yang beriman ialah orang yang renggang rusuknya dari tempat tidur. Apa kerjanya? Ya da'una rabbahum. Ya da'un di sini dengan makna ya'buduna rabbahum. Mereka beribadat kepada Tuhan mereka. Berdoa kepada Allah. Tahajud, witir, baca Quran. Memohon hajat, memohon ampunan daripada Allah. Ya da'una rabbahum. Khaufan dengan rasa takut. Wa tama'a. Ha, nah, ini ada kata tama. Dia takut akan azab Allah itu maksud panjangnya watamaa dan mengharap sangat ganjaran yang banyak daripada Allah. Tama. Nah, tama di sini tama mamduh. Tama yang terpuji. Macam itulah lebih kurang. Walaupun dalam persepsi kita orang Nusantara, tamak itu adalah tercela, tapi ada juga tamak yang terpuji. Kelas live seperti ini, ada jemaah yang beritahu, dia kadang-kadang tunggu sejak jam 9.30 lagi. Untuk hari Ahad, kelas Akidah 10.30, jam 10 dia dah duduk di depan. Televisyen atau komputernya untuk itu maknanya orang yang tamak, orang yang tamak. Tamak macam itu namanya tamak yang terpuji. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz Azan yang datang dari surau dan masjid di kawasan perumahan saya tidak begitu kedengaran dengan jelas. Sayup-sayup. Tapi dapat juga lah diagakkan bacaannya. Assalah hayya ala salah. Dapat. Assalah tu khairu minan naum. Walaupun tak clear. Yang jadi pertanyaannya, bolehkah saya menjawab azan, berpandukan azan di handphone? yang waktunya tepat atau sama dengan azan yang disuruh. Mohon pencerahan, Ustaz. Hadirin dan hadirat. Nabi SAW bersabda, berang siapa yang menjawab suara azan, kemudian diakhirinya dengan salawat ke atas Nabi, dan diikuti dengan doa maka dia layak mendapat syafaatku pertolonganku di akhirat nanti besar ganjarannya itu maksudnya azan yang live azan yang live dari surau dari masjid masuk waktu oleh sebab itu tidak perlu kita menjawab azan dalam radio ke, dalam televisyen ke, bila azan itu alaz azan azannya sandiwara. Kadang-kadang kan setengah-setengah sandiwara cerita ini. Ada kadang-kadang jam 12 malam ditayangkan. Kadang-kadang jam 10 pagi, kadang-kadang jam 3 petang yang itu tak payah tapi zaman moden hari ini azan boleh kita dapatkan melalui handphone malah di dalam handphone ini telah ditetapkan waktu-waktu zuhur jam berapa asar jam berapa dan dia akan kedengaran azan sesuai dengan azan di masjid atau surau yang berdekatan yang itu boleh boleh sangat lebih-lebih lagi kalau kita sedang berada di highway azan secara live tidak kedengaran di highway kita tahu itu adalah azan waktu zuhur waktu asar jawablah kita akan dapat exactly sama betul dengan menjawab azan secara live tapi sesuai dengan pertanyaan tadi andai kata Kedengaran azan dari jauh rumah kita jauh cuma sayup sayup. Sedangkan azan yang sama waktunya juga kedengaran di dalam handphone tak mengapa tak mengapa kita jawab yang ada dalam handphone yang clear cuma apabila di handphone berbunyi kemudian di dalam surau atau masjid juga kedengaran dengan jelas better kita matikan azan dalam handphone dan kita jawab yang secara live. Itu pandangan Ustaz. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya Pak Ustaz. Ini pertanyaan. Ustaz, saya dengar dalam YouTube ini dua ustaz yang bercanggah tentang zikir Allah, Allah, Allah. Disebut siapa ustaz itu. Tak perlulah ustaz sebut di sini. Masing-masing mempertahankan. Sebagaimana yang ustaz sebutkan tadi. Zikir Allah, Allah, Allah tak pernah datang dari Nabi SAW. Ini tidak bermakna tidak boleh dalam keadaan tertentu. Sebagaimana perkataan Bilal bin Rabah ketika dia sedang disiksa. Ahad, ahad, ahad. Tapi dan datang dari Nabi, disuruh oleh Nabi, tak pernah datang. Sebutlah olehmu, berzikirlah Allah, Allah. Tak pernah datang dari Nabi. Oleh sebab itu, bagi kita yang faham bahawa zikir yang paling abdal adalah zikir yang datang dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka hendaklah kita berzikir secara lengkap sama ada la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wala haula wala quwwata illa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun la haula wala quwwata illa semua itu datang dari nabi sallallahu alaihi wasallam apalagi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda afdalu zikri la ilaha illallah nabi tak pernah menyebut Afdal zikri Allah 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 Dan terdapat dari kalangan orang-orang tarikat Yang mengatakan Oh la ilaha illallah itu adalah zikir orang biasa Zikir orang yang lebih tinggi martabatnya ialah Allahu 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 Dan orang yang lebih tinggi lagi daripada Allahu Allahu Bila disebut bahagian hujung saja Hu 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 Ini bercanggah dengan pahaman ahli sunnah wal jamaah yang menjadikan Quran dan sunnah sebagai referensi atau rujukan utamanya. Ustaz bawa sedikit cerita. Pada satu hari, Nabi Musa pernah minta pada Allah directly. Betul tak Nabi Musa adalah Nabi yang diberi oleh Allah kelebihan boleh bercakap langsung dengan Allah. Sebabnya baginda mendapat gelaran Kalimullah. Apa makna Kalimullah? Orang yang boleh bercakap directly dengan Allah tanpa perantaraan malaikat Jibril. Ada tiga istilah yang pernah Ustaz perkenalkan. Al-Quran, kalamullah. Kalam maknanya ucapan Allah. Perkataan Allah. Nabi Musa Nabi Isa dia adalah kalimat Allah. Kalimat Allah merujuk kepada kun fayakun. Dengan kun fayakun jadilah maka jadilah maka hamilah Maryam tanpa suami. Sebabnya, Nabi Isa dipanggil Isa kalimat Allah. Nabi Musa pula kalimullah. Kalimullah maknanya orang yang boleh bercakap directly dengan Allah. Dalam kitab tafsir disebut satu hadis menceritakan tentang permohonan Nabi Musa kepada Allah. Apa kata Musa? Ya Rob, tolong kau berikan kepadaku kalimat satu perkataan satu ungkapan yang paling hebat mengatasi semuanya tolong berikan kepadaku satu zikir yang zikir itu zikir yang paling hebat apa jawab Allah katakan saja wahai Musa la ilaha illallah Musa bertanya lagi, Ya Rab, Oh Tuhanku, La ilaha illallah sudah menjadi zikir ramai orang. Semua orang sebut La ilaha illallah. Ya aku minta ini yang special, yang lebih hebat daripada itu. Coba dengar jawaban Allah. Eh Musa, jika di depanmu ada neraca timbangan di depanmu ada dua daun timbangan mizan yang satu daun timbangan kau isi dengan tujuh petala langit tujuh lapis bumi tujuh langit tujuh bumi yang satu yang satu lagi kau letak kalimat tauhid, la ilaha illallah. Kau timbang. Ini saya. Pada daun timbangan yang padanya terdapat kalimat tauhid, la ilaha illallah, akan menjunam ke bawah karena ia lebih berat berbanding tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Dengan jawapan itu, Nabi Musa berpuas hati. Ini lagi-lagi riwayat ini menguatkan kalimat la ilaha illallah. Itulah yang paling afdal dan atas dasar itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut afdaluz zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Kita pun tak tahu. Kalaulah alasannya hanya ucapan Bilal ahad ahad. Tengok dulu beliau berkata itu dalam kondisi yang macam mana. Tapi yang jelas itu bukan datang dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun demikian Ustaz juga sependapat. Anda kata tidak menyebut Allah Allah ketika kita sedang letih sangat sakaratul maut tidak ada salahnya. Tapi itu bukan boleh dijadikan sebagai dalil berzikir mufrad Allah Allah itu lebih abdul. No, Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu kepada yang tanya tak payah pening dengan penjelasan ini clear jelas itu sebabnya itu sebabnya mengapa kaedah dalam agama al ilmu mukaddamun alal qauli wal amal ilmu hendaklah didahulukan daripada berucap dan beramal zikir itu termasuk ucapan. Ucapan manakah? Mesti berasaskan ilmu. Berasaskan ilmu. Ilmu tentu saja segala yang datang dari Allah dan yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan amalan orang ramai. Bukan cakap tuan guru tuan guru dengan hanya menggunakan akal semata. Ustaz, Bila telah sampai satu tempat yang melebihi dua marhalah, umpamanya dari KL pergi ke Melaka, memang itu lebih dari dua marhalah. Kita diboleh jama' dan kasar. Dan kita pula setelah melebihi dua marhalah bercadang untuk berada lebih dari tiga hari, apakah dibolehkan kita salat jama' dan kasar? Bila dari satu tempat, bila dari tempat tersebut, kita pergi pula ke tempat yang lain. Tak melebihi dua marhalah. Pergi ke Melaka. Kemudian kita pergi pula ke Muar sebagai contoh. Pergi pula dari Muar ke Batu Pahat. Pergi ke Jabi. Yang diperkirakan tidak sampai dua marhalah. Masih boleh ke Ausaz? Hadirin dan hadirat. Memang ada perbezaan pendapat yang mengatakan jamak kasar itu boleh hanya tiga hari saja. Pendapat itu pun ada dalilnya. Antara lain pendapat Imam Ash-Syafi'i. Karena Nabi Muhammad SAW pernah datang dari Madinah ke Mekah selama empat hari. Jadi itu sebabnya alasan beliau jamak dan kasar jangan lebih daripada empat hari atau tiga hari. Kata Imam Ibn Al Qayyim tentang masalah marhalah ini atau lama kita boleh jamak dan kasar terdapat banyak perbezaan pendapat. Ada yang mengatakan kita boleh sampai 15 hari. Itu pun ada dalilnya ketika Nabi dari Madinah pergi ke Mekah untuk menakluk kota Mekah, mengambil balik kota Mekah. 15 hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat jamak dan qasar. Malah ada yang berpendapat Nabi pernah melakukan perang tabuk. Tabuk ini perbatasan antara Arab Saudi dengan Jordan. Tabuk. Nabi buat jamak kasar selama 18 hari. Dan mereka mengatakan, yang mengatakan atau menghadkan hanya 3-4 hari itu, karena Nabi ketika itu memang datang hanya 4 hari. Tanpa menafikan itu sebabnya para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila mereka berdagang pergi ke Syam, pergi ke Yaman sampai berbulan-bulan mereka buat jamak dan qasar. Tak ada masalah. Sebab itu selagi kita belum balik, selagi kita belum balik dari belaka tadi lalu kemuar semuanya boleh. Kita buat jamak dan qasar cuma ada sedikit pandangan dan Ustaz setuju dengan pandangan ini. Selagi dalam perjalanan, kita boleh kasarkan salat. Tetapi bab jama' dia ada kaitannya dengan keadaan kita. Andai kata kita ingin pergi umpamanya selama seminggu di JB nak tengok mak yang kurang sehat. Seharian kita berada di rumah. Kita digalakkan untuk kasar sahaja. Zuhur pada waktu zuhur dua rakaat, asar pada waktu asar dua rakaat. Begitu juga isyak. Jangan dijamakkan, karena kita dalam keadaan selesa. Tapi bila Berada di JB, kita tidak menyeberang ke Singapura kalau dulu ketika dibolehkan. Atau kita ada keperluan untuk ke mall atau ke supermarket atau kerana kita ingin menziarahi rakan-rakan kita. Kita terasa susah kalau tidak jamak. Maka ketika itu jamak. Ini pandangan Syekh Saleh Al-Usaimin. Ini pandangan Syekh Saleh Al-Usaimin. Ustaz cenderung dengan pendapat ini. Allahu a'lam. Satu lagi pertanyaan terakhir melalui WhatsApp sebelum kita buka pertanyaan melalui Facebook yaitu Alhamdulillah pertanyaan hanya ada tiga. Okey. Ustaz, macam mana pandangan Ustaz kalau ada orang yang mengatakan Allah Subhanahu wa ta'ala suruh malaikat di langit dan iblis sujud pada Adam menunjukkan bahawa pada diri Adam itu ada kelebihan yang tak ada pada iblis Lalu dikatakanlah bahwa Adam itu manusia. Manusia ni sangat ditentukan oleh hatinya, dan kedudukan hati itu itulah kedudukan Allah. Sebabnya pada hakikatnya Allah subhanahu wa taala menyuruh malaikat dan iblis sujud pada Adam. Sebenarnya pada hakikatnya Dia suruh, suruh sujud kepada Allah. Ustaz ingin komen terhadap pandangan seperti itu. Pandangan seperti itu adalah sangat salah. Bukan salah, sangat salah. Sebab dalam ilmu tafsir sujud ini, dia ada dua makna sujud. Yang pertama, sujud lil-ihtiram, sujud hormat sujud ta'zim. sujud untuk mengagungkan satu lagi sujud as-sujudu lil ibadah sujud untuk ibadat Oleh sebab itu perintah Allah kepada malaikat usjudu li adama fasajadu illa iblis Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sujudlah kamu sekalian hai para malaikat dan iblis kepada Adam. Semua malaikat sujud kecuali iblis. Dia enggan dan dia takabur sombong sebab dia termasuk orang kafir. Sujud di situ tu dengan maksud sujud lit ihtiram, lil ihtiram, sujud untuk hormat. Ada lagi satu pandangan yang juga keliru dan sangat keliru, pandangan yang datang dari Amerika. Mereka yang sudah dapat gelaran dari Amerika yang sudah dibrandwash oleh Yahudi membuat satu pertumbuhan di mana pertumbuhan itu mengatakan. Iblislah makhluk Allah yang paling murni tauhidnya. Yang paling murni tauhidnya iblislah. Karena hanya dia yang enggan sujud kepada selain Allah. Adam itu bukan Allah. Mengapa mesti sujud? Golongan ini terdapat di seberang, bukan di Malaysia. Lagi teruk mendakwa iblislah makhluk Allah yang paling murni tauhidnya dengan alasan kerana dia enggan untuk sujud pada Adam sebab Adam itu bukan Allah. Lagi-lagi ini keliru dalam memahami al-Quran bahawa al-Quran sujud itu ada dua jenis, sujud ihtiram, sujud penghormatan. Allah Subhanahu wa taala suruh malaikat dan iblis Hormat pada Adam, karena Adam ada kelebihan yang tak ada pada iblis, yang tak ada kepada malaikat. Coba lihat ayat 31 dari surat Al-Baqarah, wa anla Adam al-asma akulaha aradahum hingga akhir ayat. Allah telah ajar Adam beberapa nama-nama yang Allah tidak beritahu kepada selain Adam. Lalu Allah cabar malaikat. Sebut olehmu apa yang telah aku ajar pada Adam. Jika dakwaanmu tadi, kononnya mencipta Adam ini tak ada gunanya. Lalu malaikat semua menjawab. Subhanak qalu subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana. Maha suci engkau ya Allah. Manalah kami tahu sesuatu yang engkau tidak ajar pada kami. Ini memberi isyarat pada Adam itu ada unsur ilmu yang tak ada pada malaikat dan iblis. Ini namanya sujud ihtiram, sujud hormat. Takkan Allah tidak suruh pula Adam, malaikat-malaikat berbuat syirik. Padahal Allah SWT sangat anti dengan syirik. Malah meletakkan dosa syirik adalah satu-satunya dosa yang Allah tidak akan maafkan jika dia mati dalam syirik. Jadi pandangan ini satu kesalahannya. Pandangan yang mengatakan pada diri Adam itu ada unsur ketuhanan, itu juga sangat berbahaya. Inilah golongan tarikat yang dinamakan dengan golongan wahdatul wujud. Yang mendakwa bahwa Allah itu terdapat pada diri manusia. Dan sujud satu lagi adalah sujud yang disebut dengan sujud lil ibadah. Satu lil-ihtiram, satu lil-ibadah. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, dakwaan yang menyebut bahawa pada diri Adam itu ada unsur ketuhanan. Apalagi disebut di dalam tulisannya. Disebut dalam tulisannya bahawa Adam itu sebenarnya tiada. Adam itu sebenarnya tiada. Tiada ada apa pada Adam itu kecuali padanya ada hati dan di situlah tertaknya Allah. Sangat keliru. Hadirin dan hadirat ini sangat keliru. Walaupun orang yang berkenaan mengajar al-asmaul husna di mana-mana. Fasih bercakap, lancar bercakap, tapi bila ada akidah macam itu sesat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz pernah sebut lebih kurang 20 tahun yang lalu. Salah seorang tarikat yang datang dari Medan memberitahu, sebenarnya Adam itu tiada. Siti Hawa juga tidak ada. Sebab Hawa itu maknanya Hawa nafsu. Adam maknanya tiada. Inilah di antara contoh orang-orang yang tidak tahu bahasa Arab. Betul, wujud lawannya Adam. Tapi Adam itu Ain, Dal, Mim. Adam maknanya tiada lawan daripada wujud. Ada, betul. Tapi Nabi Adam itu Alif, bukan Ain. Ini yang Ustaz maksudkan. Orang yang jahil bahasa Arab, dia boleh sampai ke peringkat itu bergelar ustaz. Bergelar ustazah. Tapi hanya tahu rumi saja. Abdullah memanglah A B D U W -L, L A H A. Tapi bila Arab tak boleh pakai alif. Dia mesti ain. Abdullah yang maknanya hamba Allah. di Adam itu sebenarnya tiada. Sebab makna Adam itu tiada. Lihat, dia tidak dapat bedakan antara alif dengan ain. Yang kedua, hawa. Hawa itu sebenarnya nafsu. Betul hawa itu nafsu. Tapi siti hawa itu bukan ha, waw, ya. Hawa. Hawa itu memang hawa nafsu. Tapi siti hawa adalah ha kecil macam jim. Waw, alif, hamzah. Hawa. Hawa ini diambil dari kata hayat. Hidup. Sebab ketika ada riwayat dalam tafsir ketika Nabi Adam keseorangan dalam syurga. Dia menginginkan punya pasangan. Lalu Allah Subhanahu taala anugerahkan pasangannya yang bernama Hawa. Dalam hadis disebut dia berasal dari tulang rusuk Nabi Adam, tanpa ibu, bukan keluar dari rahim, dari tulang rusuk Nabi Adam muncullah Hawa. Adam dicipta dari tanah. Hawa dicipta daripada Adam iaitu tulang rusuknya. Lalu malaikat bertanya, kan malaikat tak tahu nama. Tadi kita dah sebutkan. Ya Adam. Madza samaitaha? Apa kau namakan dia itu? pasangan Adam jawab Samaitu bihawwa aku namakan dia dengan Hawa Malaikat tanya lagi limaza samaitah bihawwa mengapa engkau namakan dia dengan Hawa Adam jawab li'annaha khuliqat min syai'in hayy karena dia dicipta dari sesuatu yang hidup maknanya dari dirinya hayin, hawa, hayat itu membawa makna yang sama. Lihat tu jauhnya mendakwa Adam sebenarnya tiada, hawa sebenarnya hawa nafsu. Subhanallah. Ah beginilah. Kalau ada ulama hebat macam mana pun ucapannya sampai mendakwa Adam itu sebenarnya tiada, dan Allah sebenarnya yang ada di dalam hatinya. Disebabnya malaikat dan iblis suruh sujud pada Adam, sebenarnya disujud kepada Allah sangat menyimpang akidah macam ini. Tolong jangan jangan ambil ilmu dari orang-orang yang akidahnya rosak. Ini sedikit, sedikit sedikit pencerahan dari ustaz sebab ada jemaah yang tanya Adam menjelma Allah menjelma pada diri Adam. Adam itu sebenarnya tiada, tak ada apa-apa. Adam terletak pada hatinya yaitu kalbun. Allah Adam itu punya hati. Itu sebabnya malaikat disuruh sujud pada Adam. Padahal sujud dalam Al-Qur'an membawa dua makna. Sujud ihtiram Dan satu lagi sujud ibadat, baik ustaz kira sampai di situ. Pertanyaan dari WhatsApp: ustaz, coba jawab. Oh, sekarang sudah jadi lima pertanyaan. Haji Uzir: salam ustaz, bagaimana pandangan ustaz dengan ada segelintir kita yang menjual wakaf Al-Quran kepada orang awam? Bagaimana pula dengan hasil dari sebahagian dari pendapatan wakaf tersebut dijadikan sumber pendapatannya untuk dirinya? Seseorang yang menjual Al-Quran untuk mengajak orang ramai mewakafkan pada satu-satu institusi tak ada salahnya. Sebagaimana umpamanya perpustakaan menjual al-Quran, lalu orang beli. Lalu dia sendiri yang meletakkan ke masjid sebagai wakaf, tak ada masalah. Tetapi ada kadang-kadang setengah penjual dia adalah dia adalah wakil dari pertubuhan-pertubuhan tertentu yang memerlukan Quran. Lalu dia ajak orang ramai itu membeli Quran yang dia jual. Lalu dia secara amanah Segala duit yang dia kumpul itu lalu Quran tersebut diletaknya pada institusi berkenaan. Tak ada salahnya. Yang tak boleh ini bila barangan wakaf itu dijual beli. Ustaz ingin tinjau dari sudut bahasa dulu. Waqaf maknanya berhenti. Itu sebabnya mengapa Arafah dipanggil ukuf. Ukuf di Arafah. Karena berhenti di Arafah. Itu sebabnya parking dipanggil dengan maukif. Atau wukuf. Itu sebabnya kalau di negara Arab kita terbaca mamnu no ul wuquf, mamnu no maknanya no parking. Jangan berhenti di situ. Mamnu no ul -wukuf. Itu sebabnya dalam ilmu tajwid ada namanya waqaf, maknanya kena berhenti sampai di tempat itu. Waqaf. Berhenti. Walaupun wakaf itu ada beberapa jenis, kita tidak bahas sebab itu. Demikian juga dengan barangan wakaf. Bila tanah itu telah dijadikan wakaf, dia tidak boleh dijual beli. Sebab wakaf maknanya terhenti. Untuk bina masjid, kah, untuk bina sekolah, tahfiz, kah, untuk rumah anak yatim ke bila dah jadi wakaf dia tidak boleh pindah milik jadi ustaz terpaksa jawab seperti itu tak boleh kita katakan orang yang jual seperti contoh pertama tadi dia hanya jual sebagai wakil dari pertubuhan tertentu yang memerlukan sekian banyak Al-Quran dijual lalu Quran-Quran tersebut disampaikan kepada institusi berkenaan. Tak ada masalah. Dia seperti penjual-penjual biasa. Atau dia jual Al-Quran walaupun namanya Quran wakaf, orang yang beli itu sudah niatnya wakaf. Kalau dia niat wakaf, dia kena serahkan pada tempat-tempat tertentu. Wallahu a'lam. Itu penjelasan dari Ustaz. Nurha Yati. Assalamualaikum Pak Ustaz. Adakah tepat ramai menyatakan bila seseorang meninggal dunia dikatakan telah kembali berjumpa Tuhannya? sedangkan sebenarnya masih belum berjumpa Allah Subhanahu wa taala. Hadirin <tuh> dan hadirat rahimakumullah. Bila kita ditimpa musibah termasuk kematian kita disuruh menyebut inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kita semua milik Allah dan kepada Allah kita akan balik balik maknanya menerima ganjaran. Sekiranya selama hidupnya banyak buat amal saleh, imannya mantap, dia akan layak mendapat pahala. Nikmat bermula dari kubur lagi. Bila dia banyak buat dosa sampai mati tidak tobat, dia akan disiksa dipanggil dengan azab kubur menemui Allah ada dua makna makna pertama layak mendapat balasan daripada Allah bukan melihat Allah berjumpa dengan Allah itu dengan makna menerima balasan Allah berfirman pada ayat 7 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul yaum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ta orang-orang hey, kafir, jangan kamu berdolak-dalik pada hari ini, yaitu hari berhisap. Sesungguhnya kamu akan dibalas terhadap apa yang kamu telah kerjakan. Balas ini ada dua macam. Terhadap orang kafir tentu saja azab. Selanjutnya bawa ke neraka. Bagi orang yang beriman pula banyak melakukan amal saleh juga akan menemui Allah dengan makna menemui balasan, yaitu syurga. Nah apabila disebut menemui Allah bila dia mati, padahal baru masuk kubur. Ingat dalam ilmu akidah. nikmat dan azab sudah kita temui sejak dari dalam kubur lagi. Itu sebabnya Nabi berdoa, "Allahumma ja'al hadzal qabr raudatan min riyadil jannah." Ya Allah, setelah pengkebumian, ya Allah, jadikanlah kuburan ini bagaikan taman-taman syurga dan jangan Engkau jadikan kuburan ini bagaikan kawah-kawah dari api neraka. Itu sebabnya menurut keyakinan kita kubur itu adalah mukaddimah hari kiamat. Mukaddimah hari kiamat. Bukan hari kiamat. Sebab azab neraka itu setelah berhisap. Dan berhisap mesti setelah kiamat. Atau masuk neraka mesti setelah berhisap. Ini tidak bermakna. Sebelum kiamat, lalu dalam kubur tidak ada nikmat dan tidak ada azab. Ada. Kalau dengan makna itu, tidak ada salahnya. Ustaz ulang sekali lagi, apakah tepat ramai menyatakan bila seseorang meninggal dunia dikatakan telah kembali berjumpa dengan Tuhannya sedangkan sebenarnya masih belum berjumpa Allah. Memang bukan jumpa Allah itu maknanya Allah tu boleh kita lihat, bukan. Itu sebabnya ha nah ini. Bagus sekali ayat ini untuk kita renung. Ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Faman kana yarju liqa a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Apa bunyi ayat? Ini bagian akhir ya. Ustaz tidak baca dari awal ayat 110. Awalnya qul in kuntum maaf. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilaia annama ilaukum ilahu wahid. Okey, ustaz tidak terjemahkan yang ini tapi ustaz terjemahkan berikutnya. Apa kata ulama tafsir? Faman kana yarju liqa ah rabbih Barang siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya makna panjangnya makna panjangnya walaupun secara literal translation siapa yang ingin berjumpa dengan Tuhannya tapi makna panjangnya kata Imam Ibn Qasir siapa yang ingin berjumpa dengan Tuhannya untuk menerima ganjaran dari segala jerih payahnya ketika di dunia dulu itu makna panjangnya jumpa bukan jumpa Allah nampak Allah bukan jumpa balasan daripada Allah sama ada baik atau siksaan. Itu penjelasan dari Ustaz. Maaf Ustaz, soalan saya di luar tajuk. Apakah hukum wanita yang mandi di pemandian umum seperti pantai, waterpark, air terjun, dan sebagainya? Di mana salahnya? Apa hukum ustaz? Bila dia pergi dengan family atau di rumahnya ada swimming pool. Dia pergi umpamanya ke sungai dengan family. Bersama family saja. atau bersama dengan orang ramai dan dia mandi pula dengan mandian pakaian mandi wanita muslimah menutup aurat yang salah itu pendedahan aurat yang salah itu pendedahan aurat bukan mandinya Ustaz juga pernah bawa family sesekali ke sungai. Cuma bila orang ramai, kita carilah tempat yang agak sunyi. Carilah tempat-tempat sungai itu panjang, tempat-tempat yang tidak ada orang ramai. Dan kita pastikan khasnya wanita mereka menutup aurat. Bukan pakaian yang sempit, bukan pakaian biasa. Mandi. Jadi larangan itu dia lebih cenderung kepada pendedahan aurat. Wallahu a'lam. Yang keempat, Nurkhayati. Ustaz, mengapakah iman kita senantiasa turun dan naik? Apakah faktor penyebab Yang kadang-kala kita iman atau amalan kita menurun. Syukran, Ustaz. Yes, bagus pertanyaannya. Kita yang berpahaman ahlu sunnah wal jamaah berpendapat, berkeyakinan, iman memang turun naik. Malah Ustaz berani mengatakan berdasarkan ayat 8 dari surat Ali Imran, iman seseorang hidayah yang dimiliki oleh seseorang boleh Allah cabut sehingga dia jadi murtad dan kafir. Sebabnya kita berdoa pada Allah berdasarkan ayat 8 dari surat Ali Imran. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, jangankan janganlah engkau selewengkan hati kami yang telah mendapat hidayah ini dengan makna jangan kau cabut iman kami. Itu sebabnya kata para ulama di antara petua di antara panduan supaya iman ni senantiasa maintain ada dua tip kata ulama pertama ilmu nafion tambah ilmu senantiasa ilmu yang bermanfaat yang kedua amalon salihun setakat mana yang kita sudah punya ilmu yakin karena itu kata Quran karena itu kata Nabi amalkan secara istiqamah insyaallah iman kita akan terpelihara cara untuk maintain iman supaya tidak turun naik sebab iman ini boleh naik bila kita tambah iman tambah ilmu ditambah pula setelah kita tahu kita amalkan dan iman akan turun. Terasa tak? Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita yang gemar menambah ilmu setiap hari. Dululah sebelum PKP. Setiap hari kita ikut majlis ilmu tiba-tiba kita tak dibenarkan berkumpul beramai-ramai. Dan waktu itu tidak banyak lagi online. Terasa tak oleh kita bila lama kita tidak ikut majlis ilmu. Maka iman kita dah mula menurun. Tapi bila kita ikut ilmu, betul tak? Ilmu yang disampaikan dan ustaz-ustaz kita berdasarkan kalamullah dan kalamur rasul membuat segar balik ingatan kita. Itu sebabnya majelis ilmu selalu disebut dengan santapan rohani. Santapan rohani memasukkan dalam minda kita ilmu-ilmu dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ustaz-ustaz kita juga telah menyampaikan bahayanya keyakinan macam ini keyakinan macam ini membuat kita ada pegangan kemudian terhadap pegangan tersebut, lalu kita amalkan. Berzikir pula, sebagaimana penjelasan tadi, kita tidak akan berzikir lagi Allahu, Allahu, Allahu. Karena kita dah tahu sebab-sebabnya. Insya Allah dengan tambah ilmu, apalagi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut, jangan lupa selesai salat fardu subuh. Mohon pada Allah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala Ya Allah aku mohon kepadamu agar diberi ilmu yang bermanfaat itu first yang disuruh oleh nabi agar diminta ilmu yang bermanfaat dan rezeki yang baik-baik rizqan tayyiba. dan amalan salihah dan amal yang saleh ini memberi isyarat amal saleh yang diterima oleh Allah mesti berpaksi kepada ilmu yang bermanfaat. Kemudian rezeki yang dimakan mesti rezeki yang halal. Sebab kalau tidak begitu, besar kemungkinan kita punya amal tak diterima oleh Allah. Subhanallah. Hadis Nabi, doa Nabi penuh dengan falsafah, falsafah seumpama itu. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang istiqamah. Istiqamah dengan apa? Tambah ilmu terus. Ilmu yang berguna dan amalkan setakat mana yang kita sudah tahu. Baik. Yang kelima second last. Abdullah Ul -Haq. Assalamualaikum ustaz. Apakah yang dimaksudkan golongan ahli kalam dan benarkah mereka menggunakan akal dalam beragama? Kalam sebagaimana ustaz sebutkan tadi itu adalah perkataan. Kalam Allah salah satu namanya al-mutakallim yang berkata-kata. Tadi ustaz ada sebut Quran kalamullah. Nabi Isa kalimat Allah iaitu kun fayakun jadilah maka jadilah. Sebab Nabi Isa terjadi tanpa ayah. Dan Nabi Musa pula kalimullah orang yang boleh bercakap direct dengan Allah. Nah, apa pula dengan makna ilmu kalam, Ustaz? Ilmu kalam ini, iaitu ilmu yang banyak bercakap. Banyak bercakap. Kalau Allah katakan dia bersemayam di atas arash, dia tidak cakap begitu saja. Eh, jangan, jangan katakan Allah itu bersemayam. Allah itu adalah begini, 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 begini menurut salafus saleh Allah kalau kata dia bersemayam kita katakan saja dia bersemayam cuma jangan ditanya macam mana dia bersemayam yang pasti dia bersemayam tidak sama dengan bersemayamnya makhluk selesai tak banyak kalam tak banyak cakap kalau Allah katakan dia ada wajah yakini saja Allah memang ada wajah kalau Nabi Muhammad kata sepertiga akhir malam Allah turun ke langit dunia, katakan saja Allah itu turun. Yes, itu maknanya pahaman salafus salih yang lebih selamat. Tapi puak-puak ilmu kalam ini tangan. Jangan kata Allah turun. Jangan kata Allah ada wajah. Jangan kata, jangan kata. Subhanallah. Yang punya diri yang cakap, dia ada wajah. Kita kata tak ada wajah. Lalu ditakwilkan kepada makna-makna yang lain. Oleh sebab itu dalam hal ini semua kita tahu ada salaf, ada khaf. Nah, terserah, terserah tidak pilih yang mana satu. Kalau kepada Ustaz ditanya, Ustaz akan pilih pahaman yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu tiga kurun pertama. Cara mereka memahami. Namakan Allah, sifatkan Allah macam yang Allah sifatkan dirinya. Sebab Allah itu maha laib. Insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah. Sebab itu kalau Rasulullah pernah sebut. Katakan saja sebagaimana yang Rasul cakap. Sebab semua ucapan Nabi adalah benar belaka. Ilmu kalam bukan macam itu. <tuh> Itu sebabnya kata Imam Ash-Shafi'i. Andai kata seseorang mempunyai kitab yang banyak. Lalu dia berwasiat untuk sedekahkan, untuk wakafkan bukunya untuk orang-orang di kemudian hari. Di masjidkah, di perpustakaankah? Kata Imam Ash-Shafi'i. Andai kata di celah-celah kitab yang banyak itu ada ilmu kalam, hendaklah dikeluarkan kitab tersebut. Sebab dia tidak termasuk ke dalam wasiat, begitu Imam Syafi'i memandang ilmu kalam itu adalah sesuatu yang bercanggah. Ustaz tidak nafikan ada pandangan yang mengatakan bagus boleh, karena Ustaz yang ditanya Ustaz tidak cenderung pada ilmu tersebut. Terakhir Jamadi Badri. Assalamualaikum pak ustaz. Sahih ke hadis yang mengatakan sesiapa yang meninggal pada hari Jumaat maka si mati akan terselamat daripada sisaan kubur? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang ada yang berpendapat demikian. Memang ada yang berpendapat demikian. Cuma ada pula yang mempertikaikan. Mungkin bagus juga kalau ustaz diberi sedikit masa untuk mengkaji bab ini. Insya-Allah nanti hari Sabtu ustaz akan jawab kedudukan yang sebenarnya. Apakah betul mati hari Jumaat membuat seseorang itu terhindar daripada azab kubur? Ustaz minta masa sebab ustaz tidak suka jawab dalam keadaan yang tidak pasti. Okey. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Sedangkan kekurangan di sana sini itu adalah dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.